7 individu termasuk 5 warga Thailand ditahan bersama dadah bernilai 18 juta ringgit. Kesemua suspek ditahan berhampiran sempadan Malaysia-Thailand menerusi 4 serbuan berasingan pada Rabu dan Khamis. Ketua Polis Kedah Dato' Hasanuddin Hassan memaklumkan ia kejayaan polis negeri menumpaskan sindiket penyeludupan dadah terbesar tahun ini. Daripada pemeriksaan lanjut, tim tersebut telah menjumpai di bahagian belakang ataupun boot belakang kereta tersebut sejumlah dadah yang kita syaki jenis heroin. Dan susun daripada itu, tangkapan telah dibuat terhadap dua lelaki tersebut dan dadah tersebut kita tampas. Jadi kedua-dua mereka itu lelaki berumur, kedua-duanya berumur dalam lingkungan 28 tahun dan semuanya beralamat di Thailand, bukan orang Malaysia. Dan keseluruhan rampasan yang kita syaki dadah jenis heroin tersebut berjumlah 108,592 gram. Suspek kini direman bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 8 Akta Senjata Api 1960. Happy birthday, Hani! Ibu, nanti Hani kalau balik busy ni.